Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Air itu empat bahagian Bahagian pertama Ialah air yang suci pada dirinya Lagi menyucikan bagi yang lainnya Dan tiada makruh menggunakannya Iaitu air mutlak Yang ini air semata-mata Yang tiada dikaitkan atau dibansakan kepada yang lainnya seperti air mawar atau yang disifatkan seperti air mani dan tidak pula air yang telah ditentukan sabda rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang artinya manakala bertanya ummu sulaim kepada nabi adakah perempuan itu mandi apabila ia bermimpi jawab nabi ya jika ia telah melihat akan air yakni maksudnya ialah air mani Hadith mutafakkun alaih. Bahagian yang kedua ialah air yang suci pada dirinya, tetapi tiada boleh menyucikan bagi yang lainnya. Maka air ini tiada harus digunakan untuk mengakak hadas dan menghilangkan najis. Dan air ini pula terbagi kepada dua bahagi Yang pertama air yang sedikit yang telah terpakai pada suci yang fardu. kerana hadas seperti mandi yang pertama kerana air itu suci ia mengenai pada tempat yang suci dan air itu bolehlah digunakan untuk membasuh kain yang suci tetapi tiada boleh menyucikan yang lain daripadanya kerana air itu telah berpindah dari arti kata air mutlak dan dinamakan dia air mustakmal kerana hadah telah terangkat dengannya tetapi air yang mustakmal dipakai pada bersuci yang sunat seperti mandi sunat wuduk yang dibaharui maka air itu bolehlah menyucikan faedah adapun air yang masih berulang alik pada anggota maka tiadalah sabit hukum musta'malnya belum dinamakan musta'mal sekalipun telah berniat oleh seseorang yang junub sebelum lagi ia sempurna menyelamkan anggotanya pada air yang sedikit yakni kurang daripada dua kolah maka memadailah mandi hadah itu yang kedua air yang berubah dengan bercampur benda-benda yang suci yang tiada berkehendakkan air kepadanya seperti berubahnya dengan sebab sabun iaitu perubahan yang telah menghilangkan nama air mutlak Ta'rif Ta mukhallid ialah air yang tiada boleh dipisahkan lagi seperti za'faron, cuka, sabun, da'wat. Baik pun air itu sedikit ataupun banyak. Kerana bukan lagi dinamakan air. Sebab itulah, kalau seseorang bersumpah, tiada minum ia, kemudian diminumnya air-air tersebut. Ia air mukhalid, maka tiadalah berdosa. Begitu juga seseorang meminta belikan air tiba-tiba dibelikan orang Ai Mukhallid itu maka tiadalah sah pembeliannya itu tarikh mujawir ialah air yang boleh dipisahkan seperti minyak kerana ia tiada merosokkan air itu peringatan tiada mengapa air yang berubah disebabkan lama masanya dan berubah disebabkan kiambang yang di dalam air itu serta berubah disebabkan benda-benda yang memang sedia pada tempat air itu atau tempat mengalirnya seperti belerang, kapur, daun-daun kayu yang gugur dan yang hancur yang telah tercampur ke dalamnya kerana semuanya ini uzur yakni payah hendak menjaganya. Bahagian yang ketiga ialah air yang suci pada dirinya dan menyucikan pula bagian lainnya tetapi makruh menggunakannya iaitu air mutlak yang dijemur ke panas matahari. Diriwayatkan oleh as syafii daripada Umar radhiyallahu anhu bahawa adalah makruh mandi hadah dengan air ini sebab katanya mewarisi penyakit sapok. Dan diriwayatkan daripada Aisyah pula bahawa beliau menjemur air ke panas maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepadanya yang artinya, janganlah kamu melakukan begitu, ya Humairah. Geloran bagi Aisyah kerana bahawasanya ia mendatang ke majlis sopok. Rewai Al-Bayhaki, hadir do'aim, tetapi dikuatkan dengan khabar umar. Syarat-syarat yang makruh. Yang pertama, hendaklah di negeri yang panas. Yang kedua, hendaklah pada bejana yang dibuat selain daripada galian yang seumpama besi dan tembaga. Yang ketiga, bahawa digunakan pada masa panasnya itu kepada badan kerana kekuatan panas matahari itu menerbitkan bau yang busuk yang naik kepada air. Maka jika mengenai badan dengan kepanasannya itu, maka ditakuti akan mengecutkan badan yang menutupkan perjalanan darah yang akhirnya menyebabkan penyakit sopak. Yang keempat, bahawa digunakannya itu di waktu yang lapang. Dan makruh juga air yang sangat panas atau yang sangat sejuk untuk bersuci kerana mengganggu kerihatan. Adapun jika takut kepada mudaraknya, maka hukumnya haram. Bahagian yang keempat, ialah air yang mutanajis iaitu air yang kena najis atau yang jatuh najis ke dalamnya. Dan air itu kurang dari dua kolor Ataupun cukup dua kolor Atau terlebih tetapi telah berubah Sabda Nabi SAW Yang artinya Air itu sampai dua kolor Maka tiadalah najis Riwayat Abu Dawud Dengan sandaran yang suhai Mahfuhumnya Apabila tiada sampai dua kolor Tentulah najis Sabda Nabi SAW lagi yang artinya air itu tiada menajiskan akarnya oleh sesuatu melainkan jika sudah berubah rasanya atau warnanya atau baunya riwayat Ibn Majah dan Al-Bayhaqi dan mereka bersetuju mendoaifkan akan yang dikecualikan itu tetapi dijabarkan yakni dibaiki doaifnya dengan ijma' kata mereka telah ijma' ulama' bahawa yang berubah baunya warnanya dan rasanya itu najis. Yang dikecualikan, dikecualikan daripada najis ialah bangka yang tiada ada darah yang mengalir ketika terpotong anggotanya pada masa hidupnya. Seperti terbuang, kala, cicok, lalat, kutu, kutu anjing. Maka tiada najis hukumnya akan air atau benda-benda yang cair dengan sebab jatuh binatang-binatang tersebut ke dalamnya dengan syarat tiada dicampurkan dengan sengaja oleh seseorang dan tiada pula mengubahkan air kerana musakah menjaganya sabda nabi sallallahu alaihi wasallam artinya apabila jatuh lalat pada minuman salah seorang kamu maka hendak ditenggelamkan sekaliannya kerana barulah dikeluarkan dia kerana pada salah satu sayaknya itu ada penyakit dan pada yang sebelah lagi ada obat. Riwayat Bukhari. Dan terkadang membawa kepada menenggelamkannya itu sehingga kepada matinya. Jika kalau menajiskan, maka tentulah tiada disuruh Nabi berbuat demikian. Oleh itu, kiaskanlah dengan lalat itu barang yang seumpamanya daripada tiap-tiap bangkai yang tiada mengalir darahnya. Dan dikecualikan juga najis yang tak dapat dilihat dengan mata, yang sederhana, disebabkan sedikitnya seperti kaki lalak yang tergantung kerana sangat payah memeliharanya. Dan dimaafkan juga sedikit daripada debu najis dan sebagainya yang terditiup angin Demikian juga binatang yang kena najis juburnya. Maka jatuh ke dalam air, demikian juga dimaafkan tahib burung yang jatuh ke dalam air. Dan juga dimaafkan jaroh iaitu kunyahan binatang yang telah dikeluarkannya daripada simpanannya kerana hendak dikunyahnya pula. Begitu juga yang lain daripada benda-benda yang dikunyah oleh binatang maka tiada najis air yang diminum daripadanya. Dan juga dimaafkan air liu yang mutanajis, yang berterbangan. Begitu juga perut besar binatang kerana musahkah membersihkannya. Ada pun dobah tarikh pada masalah ini. Iaitu sesuatu yang musahkah hendak, hendaklah memeliharanya pada kebiasaan. Maka hukumnya dimaafkan meru edah usul yang menetapkan. Yang artinya yang musakah yang payah itu mendatangkan kemudahan. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.